Hai semua, hari nak buat spaghetti bolognese. Ni ialah antara bahan-bahannya. Spaghetti, sos prego, isi ayam yang telah diracik, bawang Holland setengah biji yang telah dipotong dadu, 3 ulas bawang putih, cendawan butang yang dipotong kecil, lada Benggala atau capsicum yang dipotong dadu, 1 biji tomato yang juga dipotong dadu dan juga sedikit garam. Masukkan air dan sedikit garam. Kemudian 1 sudu minyak masak. Setelah air mendidih, masukkan spageti. Sesekali kacau spageti supaya tidak melekat. Apabila telah lembut, angkat dan ketepikan. Panaskan minyak, kemudian masukkan bawang. Masukkan bawang putih. Masukkan ayam. Kacau sehingga sepati. Setelah ayam masak dan bertukar warna, masukkan sos prego. Masukkan cendawan butang. Masukkan lada Benggala atau capsicum. Dan masukkan tomato. Sedikit air. Akhir sekali masukkan garam secukup rasa. Okey, siap. Spaghetti Bolognese is done.